Okay, hai, Assalamualaikum. Hari ni saya nak buat tutorial macam mana kita nak check keadaan network kabel. Stay tune. Okay, kalau nak tengok kabel network dia ada problem tak ada problem, kita tengok di bahagian belakang ni. Pergi belakang mesin. So ini adalah kabel network. Kita tengok, dia tengok ada lampu menyala atau tidak. Kita boleh cabut, tekan ni, tarik dan kita pasang balik. Okey, lagi satu di bahagian router. Kita tengok kabel yang menyambungkan mesin dengan router. Tarik dan masuk balik. Okey. Itu saja. Sekian, mencetak tanpa batasan.